Bumi bersejarah telah menyaksikan kelahiran seorang insan yang berjiwa besar, yang mewarisi darah kepahlawanan global negara. Encik Razwan bin Uthman telah dilahirkan di Lubuk, Cina Melaka pada tanggal 22 April 1954. Hasil perkongsian hidup Encik Uthman bin Maknoor dan Puan Hawa binti Qasim. Pasangan ini telah dikurniakan 6 orang putera dan 6 orang putri. Encik Radwan bin Uthman merupakan anak yang kelima daripada 12 orang adik beradik. Encik Radwan bin Uthman telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan St. Gabriel, Kuala Lumpur mulai tahun 1961 sehingga 1966. Setelah tamat darjah 6, Encik Radwan bin Uthman kemudiannya melanjutkan pelajaran di peringkat menengah di Sekolah Menengah St. George Balik Pulau, Pulau Pinang mulai tahun 1967 sehingga 1971. Beliau merupakan seorang pelajar yang aktif di dalam aktiviti co-curricular. Atas keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan MCE, Encik Razwan bin Uthman telah ditawarkan sebagai penyelia di Intel Corporation pada tahun 1974 sehingga 1975. Pengalaman bekerja selama 2 tahun tidak mematahkan semangat beliau untuk terus menimba ilmu. Jauh di sudut hati kecil beliau masih berhasrat untuk menjadi seorang pendidik suatu masa nanti. Pada tahun 1976, Encik Radwan bin Uthman telah ditawarkan untuk mengikuti kursus asas perguruan di Maktab Perguruan Bahasa Kuala Lumpur dalam bidang Bahasa Melayu dan Ilmu Alam. Setelah tamat latihan perguruan, Encik Radwan bin Uthman telah memulakan kariernya sebagai seorang pendidik mulai tahun 1978. Sunah dijunjung adat disanjung. Pada tahun 1979, Encik Radwan bin Uthman telah bertemu dengan seorang gadis manis yang telah berjaya menawan hati beliau. Seterusnya, beliau menamatkan zaman bujangnya pada tahun 1981 apabila mendirikan rumah tangga dengan Cik Sofia binti Mukaidin. Pasangan bahagia ini diijab kabulkan pada tanggal 8 Ogos 1981. Ikan di laut, asam di darat, dalam kuali bertemu jua. Hati terpaut, janji diikat, atas pelamin bertemu jua. Hasil perkongsian hidup Encik Razwan dan Puan Sofia, mereka telah dikurniakan 5 orang cahaya mata, iaitu 4 orang putera dan seorang putri. Sehingga kini, 3 daripada 5 orang anaknya telah pun bekerja. Satu-satunya putri beliau, Cik Nurul Akilah binti Razwan, telah pun berjaya ke peringkat diploma dan akan menyambung pelajaran ke peringkat ijazah. Manakala putra bungsu beliau masih menuntut di Kolej Yayasan Saat Air Keruh Melaka dalam tingkatan 4. Kami berkenalan pada tahun 79, diperkenalkan oleh seorang guru sekolah menengah di Perak. Lepas 2 tahun kami berkahwin.
beliau seorang yang penyayang pada saya dan anak-anak. Hobi beliau suka berjoging dan membela burung dan ikan. Dan makanan kegemaran beliau asam pedas. Saat-saat paling bahagia ialah, paling manis ialah ketika kami melawat ke Sabah. Walaupun Abah garang pada Abah tikas, tapi kami tahu Abah buat yang terbaik untuk kami. Menyingkap sejarah perkhidmatan beliau sepanjang 37 tahun dalam bidang pendidikan, Encik Radwan bin Osman telah berkhidmat di 7 buah sekolah. Beliau mula berkhidmat di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Perak selama 17 tahun, iaitu mulai tahun 1978 sehingga 1994. Seterusnya bertukar ke Sekolah Kebangsaan Methodist Parit Bunta pada tahun 1965 sehingga 1998 sebagai penolong kanan kurikulum dan penyelia petang di sekolah yang sama. Beliau meneruskan perkhidmatan beliau di Sekolah Kebangsaan Bagan Serai sebagai penolong kanan pentadbiran mulai tahun 1999 sehingga 2000. Seterusnya, beliau dinaikkan pangkat sebagai guru besar di Sekolah Kebangsaan Parit Haji Taib mulai 2000 sehingga 2001. Pada tahun 2001, beliau telah ditugaskan sebagai penyelia KBSR, Pejabat Pendidikan Daerah Krian selama 2 tahun. Beliau kembali semula ke sekolah sebagai guru besar di Sekolah Kebangsaan Sungai Megat Aris pada tahun 2002. Seterusnya, beliau bertukar ke Sekolah Kebangsaan Wawasan Parit Buntar juga sebagai guru besar pada tahun 2004 sehingga 2008. Mulai tahun 2008, Encik Radwan bin Osman telah bertukar ke Sekolah Kebangsaan Jalan Matang Bulus dan dinaikkan pangkat sebagai guru besar cemerlang DJA 38. Beliau telah berkhidmat selama 6 tahun di Sekolah Kebangsaan Jalan Matang Bulus sehinggalah beliau bersara pada April 2014. Atas perkhidmatan yang cemerlang dalam bidang pendidikan, Encik Razwan bin Osman telah menerima beberapa anugerah sepanjang perkhidmatan beliau, iaitu bermula dengan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Melintang pada tahun 1964. Pada tahun 2010, beliau telah menerima Pingat Pangkuan Negara PPN bersempena ulang tahun keputeraan Tuli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Tengku Mizan Zainal Abidin. Manakala pada tahun 2012, beliau telah menerima tawaran baru kepada Guru Besar NKRA Pendidikan sekaligus berkongsi kejayaan bersama warga pendidik Sekolah Kebangsaan Jalan Matang Bulus. Antara lain, beliau turut menerima anugerah Hari Integriti JPN Perak pada tahun 2012. Anugerah Penghormatan Guru Sempena Hari Guru Daerah Krian 2013. Dan yang terakhir ialah anugerah
tokoh sukan daerah Krian, Majlis Anugerah Gemilang Daerah Krian 2013. Bagi warga sekolah kebangsaan Jalan Matang Bulu, Encik Raduan bin Osman merupakan seorang ketua dan pemimpin yang sentiasa mengambil berat kebajikan anak buahnya. Mudah mesra, penyayang, mempunyai ketinggian pribadi dan lembut bicaranya menjadikan beliau sentiasa menjadi rujukan pada organisasi yang dipimpinnya. Kepada saya, Encik Raduan adalah seorang pentadbir yang baik. Saya mengenali beliau sejak tahun 2001 semasa beliau bertugas sebagai guruusaha di SK Parit Haji Taib. Tetapi saya bersama beliau tidak lama, iaitu lebih kurang 6 bulan. Kerana beliau bertukar ke PPD Krian sebagai penyelia sekolah rendah pada masa. Seterusnya, menyorot pengalaman bekerja di bawah beliau, kami rasa senang hati kerana beliau merupakan seorang pentadbir yang rapat. Actually, he is a close person, so I have no problem discuss about something with him. Jadi, jika ada berlaku sebarang masalah, bila saya memberikan pandangan, beliau sudi mendengar dan juga tak lokit untuk memberikan pendapat beliau untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Bagi saya, persaraan beliau adalah satu kehilangan yang sukar saya cari ganti. Karena sejak dari saya menjawat jawatan guru besar, kepada beliaulah saya bertanya dan merujuk. Pulau Pandan jauh ke tengah, Gunung Dai bercabang tiga. Hancur badan di kandung tanah, budi baik dikenang juga. Tenang-tenang air laut, sampan kolek mudik ke Tanjung. Hati terkenang mulut menyebut, budi baik rasa nak junjung. Selamat tinggal. 22 April 2014, bakal menjadi kenangan pahit manis bagi Encik Raduan bin Osman sepanjang 37 tahun berjalan penuh. Selamat bersara diucapkan kepada Encik Raduan bin Osman selanjut ini selautan nasi dan kami. Bila suatu hari dia membuat kecewa di hati, kadang-kadang Abah sekiasa dipanjakan umur, rezeki dan dihormati dengan akhirat. Dan mendengar hidup menderi.